Fakulti Eksis dengan mengambil jurusan Ijazah Sarjana Muda Pengurusan Industri Halal. Okey, hari ini saya akan memberi tazkirah mengenai pesanan Luqman Al-Hakim, iaitu daripada surah Luqman ayat 12 hingga 19. Luqman Al-Hakim ini merupakan seorang hamba Allah yang bertakwa, di mana beliau telah diberikan pengetahuan yang mendalam tentang agama. Luqman Al-Hakim ini terkenal kerana kata-kata hikmah beliau yang memberi tunjuk ajar kepada umat Islam. Okey, pesanan yang pertama ialah berbuat baik kepada ibu bapa. Hal ini adalah kerana ibu bapa telah memberi didikan dan menjaga kita sejak dari kecil. Pesanan yang kedua pula ialah sentiasa bersabar atas segala bencana yang menimpa diri. Hal ini adalah bencana Allah yang Allah telah berikan kepada kita adalah supaya umat Islam kembali ke jalan yang benar. Pesanan yang ketiga pula ialah sentiasa mendirikan solat. Solat lima waktu sehari semalam merupakan tiang agama kepada umat Islam. Pesanan keempat pula ialah mengajak orang lain melakukan kebaikan dan meninggalkan kemungkaran, iaitu amar ma'ruf nahi mungkar. Seterusnya ialah sentiasa bersyukur kepada Allah dengan segala nikmat yang dikurniakan seperti nikmat kesihatan dan nikmat masa. Seterusnya ialah merendahkan suara ketika berbicara, iaitu menghormati orang lain seperti orang-orang tua, tak kiralah muda ataupun tua, satu sama lain. Pesanan Luqman Al-Hakim yang terakhir pula ialah jangan melakukan perbuatan syirik kepada Allah Subhanahu Taala. Syirik terbagi kepada dua bahagian, iaitu syirik jali dan syirik kafi. Syirik jali ialah berlaku secara terang-terangan seperti menyembah berhala, menyembah pokok, menyembah kubur dan sebagainya. Syirik kafi pula ialah berlaku secara tersembunyi, iaitu seperti percaya kepada azimat, tangkar, riak dan takbur. Pengajaran yang terdapat daripada daripada pesanan Luqman Al-Hakim ini ialah Allah menjadikan kisah Luqman ini sebagai panduan hidup untuk umat Islam dan menyuruh kita supaya sentiasa menghormati ibu bapa. Sekian, terima kasih.